Hi everybody, hi semua, hi guys. So, hari ni tudung saya tak mesra nak, tak berapa nak mesra alam. Siapa yang pernah cuba kek Mamasab? Choco moist, okay? Daripada of course Mamasab. Okay, hari ni tudung saya tak bersahabat sangat, okay? So, saya dah rasa sikit. Okay, saya dah rasa sikit. So, jom tengok video seterusnya. It is tada. Saya dah makan sikit. Okay, First of all, okay, nampak tak dia punya. Okay, saya buka light. Korang nampak tak dia punya kek ni kan? Moist tau, lembut. Moist ke? Alah, saya tahulah bahasa kek ni nak panggil apa. Sangat-sangat lembut, macam kek span macam tu. Dan dia punya coklat ni banyak. Sudu hitam. Keknya pun hitam. Choco moist. Nama dia ni kan Choco moist. Okay, Manis dia tak macam Nutella. Rasa choco dia sangat. Still sweet lah. Untuk orang yang tak makan manis, Still sweet. Tapi tak semanis Nutella. Yes. Rasa dia pekat. Susah nak cakap macam mana sebab saya bukan orang yang bakery. So saya tak boleh nak describe. Manis, nak kata manis. Tapi manis dia tak semanis Nutella. And kek dia pun moist, sedap. Boleh makan. Tapi pada penggemar yang tak suka manis, bolehlah rasa sikit. Okay, sebab manis dia pun terlalu menyengat bagi saya. Still manis. Okay, still manis. Saya nak kata manis. Tapi yang suka manis, go for it. Boleh dapatkan dekat ejen-ejen Mamasab. Okay. So, hari ni tudung saya tak bersahabat. Nampak saya tembam. Tudung saya ni buat saya tembam. So, thank you for watching this guys. Bye. Oh, saya terlupa nak mention. Choco moist ni saya dapatkan dengan sis Hana Suhana yang bagi saya free gift saja. So, semoga dia dimurahkan rezeki, dilimpahi rezeki dari arah mana sekalipun. So, dipermudahkan urusan dia. So, thank you so much sis Hana Suhana. So, I will put link Facebook, Instagram sis Hana. Okay, thank you so much. One more time.